Okay, Laila boleh kenalkan diri dulu ni, Jasya Moming. No Laila Mcim Sekun. Boleh panggil? Laila. Laila lah, kita biasa. Ni hao Laila. Ni hao Laila. Okay, Laila, saya mana? Tinggal mana? Saya di Bandar Saujana Putra. Bandar Saujana Putra. So, sekarang bekerja sebagai? Quality Engineer. I see. Boleh share sikit tak, Laila? Kenapa nak belajar Mandarin? Okay, first of all, sebab saya quality engineer, so most of saya punya supplier daripada China. Most of the kita orang punya supplier tu, dia boleh cakap bahasa Inggeris, kadang-kadang saya memerlukan translator. So, kita ambil inisiatif lah untuk mengambil bahasa Mandarin untuk bercakap. Yes, betul. Okay, if you can speak Mandarin kan, dia rasa macam, wow, you have ada usaha lah, macam tu. So, dia lagi sukalah nanti kan. Okay, lah sekarang boleh share tak dah join kelas kita kan? So, boleh tak share kelebihan kukuan yang Laila paling suka? You love the most. Okay. First, sebab saya kadang-kadang kerja pun tak tu masa. Okay, first, flexible lah. Second, andai kata saya tak dapat nak join this class, so, saya akan say postpone and then saya akan replace another stage. Dekat sini pun ada challenge punya event. So, for those yang macam saya kadang-kadang kan gila-gila bolehlah join dia punya event, apa-apa yang ada dekat event. Kadang-kadang ada masa kan kita malu dekat company nak menyanyi ke dah pengarut-ngarut tu. So, dekat sini lah kita boleh tunjuk skill. Faham. Dulu zaman you je kan yang boleh join benda macam ni. That's why Kunkwan dia ada platform. Maybe untuk kita, maybe dah lama tak join kan, kita join lah. Itu macam voice of Kunkwan kan, betul tak? Selepas ni nanti ada lagi Kunkwan Got Talent, bolehlah join. Okay, so Laila, Laushi yang ada siapa? Ada dua, Happy Laushi dengan Fifi Laushi. How's the class with Happy Laushi? Happy Laushi sebab kita, mungkin sebab dia banyak bahasa Melayu tak berapa sangat, so kita cuba untuk bahasa Bandar dengan dia. Boleh practice your Mandarin. How about Fifi Laushi? Fifi Laushi sebab dia Melayu and then senang kita communicate, so dia pun cuba translatekan bahasa Mandarin. Betul. Okay. So that's it. Thank you, Laila. Lagi kita pergi chow shen keli-keli tu, Laila.